peluang dan kesempatan turun ke bawah dan melihat masalahan yang dihadapi dan uh, saya ucap terima kasih juga kepada Menteri Dalam Negeri, Surat Saifuddin, KSU dan khususnya Ketua Menteri yang setuju uh, dengan selalu saranan saya tiap kali kalau saya melawat ke negeri-negeri malah di sekitar Kuala Lumpur kalau makan, kita makan di gerai dan warung kalau melawat, kita melawat melihat keadaan sebenarnya. Tidak hanya bangunan-bangunan permai dan indah. Kalau sekolah sepanjang tahun lalu, saya tumpu sekolah daif dan sekolah di mana tandas rosak dan jumlahnya besar sekali. Bayangkan Malaysia yang terkenal sebagai negara maju dengan hasil mahsul yang banyak tetapi 8,600 tandas di sekolah itu tak boleh digunakan Dan Alhamdulillah tahun lalu kita tumpu dan kita mampu selesaikan Maknanya kalau diserahkan tugas, diberi tumpuan Kepada sekolah Kepada Jabatan Pendidikan Dan minta disegerakan, boleh selesai Tahun ini 2024 saya beri tumpuan perumahan Perumahan polis, perumahan tentera, perumahan pejabat awam. Kerana kita dapat maklumat dan saya saksikan kedudukan rumah-rumah anggota polis itu sangat naif. Dan seolah-olah dalam 10-15 tahun itu kalau ada pelangkah-langkah kecil, kecilan, tapi tidak ada satu dasar perbaiki. Saya kurang faham bukanlah maksud saya nak menyinggung pentadbiran-pentadbiran pentadbiran yang lalu tapi ada masalah besar kita. Semua ada anak, semua tahu kedudukan sekolah. Bagaimana boleh kita biarkan sekolah sampai 8600 sekolah itu tandas pun tak selesai. Semua ahli parlimen bertugas di kawasan parlimen masing-masing dan tahu kedudukan perumahan anggota polis. Ya. Memang disuarakan, saya tahu rakan saya ahli parlimen Kota Melaka memang pernah bangkitkan di parlimen tentang kedudukan IPD Melaka Tengah ini. Tetapi tindakan ini ambil tu kurang memerangsangkan. Sebab itu saya arahan saya kepada rakan-rakan saya jemaah menteri kemukakan dalam mesyuarat jemaah menteri bukan sahaja setakat projek-projek raksasa yang baru. Selesaikan masalah asas dulu. Pejabat kita tengok IPD setengah pejabat itu masih tidak ada perubahan. Perumahan dan Melaka Tengah ni mungkinlah keadaan yang di antara yang paling teruk yang saya saksikan untuk pejabat atau IPD. Jadi saya sebab itu saya dalam kunjungan singkat ini saya rasa perlu kita ambil tindakan segera saya ucap terima kasih kerana kerjasama yang ditunjukkan oleh Datuk Seri Ketua Menteri Kerana terutama pada polis lah ya. Ini Ketua Menteri Melaka ni ahli pantun Kadang keringat peluh membasah Mencurah bakti tiada tara Polis dan rakyat tak mungkin berpisah menjaga keamanan demi negara sultan muzaffar sultan hebat melaka tersohor seantero nusantara rakyat dijaga negara selamat itulah juga itulah jasa polis diraja malaysia kalau dah puji, orang tanya apa lagi dapat? Maka saya setuju dengan saranan tadi. Kalau kita nak perancang bangunan baru, dia akan mengambil masa terlalu lama. Tiga, ya, empat tahun paling cepat. Jadi kita setuju dengan cadangan segera untuk IPD ini dipindah ke Wisma Amanah. Dan uh, dalam kalau dalam tempoh dua minggu saya beritahu KSU dan TKSP ada, KPICU ada dan Ketua Menteri dan SS ada. Kalau dalam tempoh dua minggu dia selesaikan semua soal pemindahan serah tanah ini kepada kerajaan negeri dan ambil alih Wisma Amanah dengan harga yang munasabah kerana Ketua Menteri dia kata dia prihatin kepada polis kalau prihatin jangan bagi kos tinggi sangat. Dan kalau dua minggu diselesaikan Saya akan rojok kepada Jemaah Menteri Kerana soal Pemindahan milik tanah ini selalu kita sangat strict Dulu tanah-tanah Kerajaan ini senang sekali diberi pada swasta Sejak tahun lalu saya arahkan Tidak dibenarkan Melainkan dengan alasan-alasan yang kukuh Dan diikut kaedah yang betul Dan diluluskan oleh Jemaah Menteri Maka dalam kes ini keadaannya berbeda karena tidak diserahkan kepada swasta diserahkan kepada kerajaan negeri dan kita ambil alih Wisma Amanah dan dalam tempoh dua minggu kalau semua keputusan dibuat saya akan sediakan belanja yang cukup untuk perbaiki supaya sesuai diduduki dan dimulakan penggunaan itu dalam tempoh beberapa bulan yang akan datang. Walaupun saya dari segi dasar tidak setuju dengan apa-apa keputusan yang dibuat melalui rundingan terus. Kan sudah saya tahu, rundingan terus selama ini adalah tempat dan ruang bagi pemimpin-pemimpin politik dan syarikat-syarikat kaut keuntungan berlipat kali ganda. Maka harus ada kaedah mempercepatkan tetapi ada proses mempercepatkan tender khas. Mesti ada proses itu Dan kalau boleh dipercepatkan Dalam tempoh 2-3 bulan Dan disiapkan Supaya pemindahan itu berlaku Dalam beberapa bulan akan datang Kalau lambat itu salah Pengarah logistik dan ketua polis negeri Saya dah Saya dah bagi arahan TKSP ada Kalau keperluannya Bapak disebut tadi 4 juta atau 5 juta kita boleh, Saya boleh luluskan segera supaya pemindahan itu boleh diluluskan jadi ini uh, harus memenuhi semua keperluan yang ada sekarang baik selesai satu bab jangan saya kalau, kalau orang katakan Anwar umum hari ini tak berjalan saya nak tegaskan di sini saya beri kelulusan kalau proses itu dipercepatkan siap cepat. Ya. Tugas saya siapkan dana, beri kelulusan dan bawa kertas atau menyokong kertas daripada KDN ke Jemaah Menteri. Kalau KSU cekap dia bawa dalam tempoh dua minggu. Kalau dia lembab, dua bulan. Dan kalau dia cekap, maka dua minggu insya Allah. Baik, itu soal di Melaka Tengah. Yang kedua, perumahan. Saya beritahu tadi kepada Ketua Polis Negeri dan KSU kenal pasti semua perumahan polis di Melaka ikut keutamaan dan kita telah beri peruntukan 1 bilion ringgit untuk perumahan repair dan perbaiki rumah-rumah pejabat awam dan saya telah maklum kepada perbendaraan, menteri kewangan bahawa sekiranya jumlah ini perlu ditambah kita akan cari jalan untuk menambah. Kerana saya mahu tahun ini, mana tahun lalu kita selesaikan masalah tandas, tahun ini kita selesaikan perumahan, penjabat awam khususnya polis tentera, penjara saya tak lupa penjara saya lama pengalaman dan guru rumah guru dan rumah-rumah lain itu kita sediakan untuk tentera itu nampak lebih laju prosesnya kerana dia serahkan kita uh, menyerahkan tugasnya kepada core kejuruteraan engineering core uh, angkatan tentera jadi bila dia laksanakan, kos lebih rendah dan lebih cepat untuk uh, polis darjah Malaysia terpaksa dibuat proses tender terhad tetapi patut disegerakan. KSU akan bincang dengan ya, mungkin KPSU dan perbendaraan bagaimana boleh dipercepatkan. Karena saya tak mau lagi nanti orang merungut umum hari ini kemudian tak berapa tahun lagi nak siap. Ya, bangunan ini mengikut Datuk Seri Rauf telah pun ada sedia dan boleh digunakan dalam tempoh yang cepat. Sudah -sudah, um, tugas dan peranan PDRM itu Sedia dimaklum Ia menjadi tunggak Mempertahankan keamanan dalam negeri Walaupun pasukan keselamatan Tentera Dan APMM Juga menjaga sempadan dan di luar negara Tetapi Kita tidak boleh uh, Remehkan Tugas dan pengorbanan ya, bekerja menjaga negara ini Sebagai yang am negara aman Saya pergi ke luar negara Bila mempelawa pelabur Datang ke Malaysia Itu Malaysia tanpa ketap Dan kategori negara aman Dia tidak pernah pertikai ya. Dan kita kadang-kadang anggap ini sebagai Satu perkara biasa Sebab itu saya selalu ingatkan kawan-kawan saya Termasuk dalam jemaah menteri Dan pimpinan politik Jangan kita anggap ini sebagai sesuatu yang Biasa tidak... Dia memerlukan... Ya, ketangkasan... Kecekapan... Masukkan keselamatan dan PDRM... Dia memerlukan... Tahap pegawai yang lebih profesional... Dan elak... Daripada kelompok kecil... Ya, merosakkan image... Dan integriti polis... Ketua Polis Negara... Beberapa hari yang lalu memang menyergah kuat... Pegawai-pegawai polis... Yang terlibat dalam beberapa kes rasuah dan salah guna kuasa tapi dia maklum kepada saya berjumlah ini memang jumlah kecil tapi walaupun jumlah dia kecil dia memberikan imej yang buruk kepada PDRM keseluruhannya jadi saya minta kerjasama pasukan polis di semua peringkat ya. perbaiki kerana kita cuba ubah merubah imej sistem di negara kita ini ya. negara kita ini memang punya rekod yang cemerlang dalam banyak hal demi negara kita juga tercemar kerana image salah guna kuasa dan rasuah yang mencalar ya dan sebab itu sudah tahu dalam sewaktu yang lalu ini saya tidak tolak ansur saya tahu risiko seperti mana pegawai-pegawai polis lebih arif sudah tegas ambil tindakan terhadap judi haram Atau penjenayah ataupun pengedar dadah Memang ada risiko. Ya. Dia memerlukan kecekalan dan keberanian serta ketangkasan seperti jebat kata Ketua Menteri untuk melaksanakan tugas. Samalah dalam kerajaan pun. Untuk mengambil tindakan terhadap orang-orang kecil ikan bilis ini mudah. Orang tak peduli dia sakit ke, dia di hospital ke. Dia tua ke, kuda salah dia heret dia masuk wakaf kemudian di Tetapi bila kita heret orang-orang kaya yang bilioner yang mencuri bilion ringgit dan kononnya dia uzur atau dia tua atau kes lama terus ada yang nak pertahankan. Termasuk sebahagiannya ahli-ahli parlimen yang bicara soal Melayu, soal Islam, saya tak tahu di mana nilai dia. Mana boleh kita bicara soal Melayu Kewiraan dan kepahlawanan Dan kita biarkan negara dirosakkan oleh pengkhianat Yang mengompak kekayaan negara kita ya. Jadi saya harap saudara sudah faham Mengapa saya keras dalam bidang ini Kerana saya tidak mahu ya, Negara ini dijadikan tempat untuk digeledah Jadi Perdana Menteri untuk apa? Supaya kita bila kita berhenti Kekayaan kita berbilion ringgit Jadi Menteri Kewangan untuk apa? Kerana kita boleh kayakan seluruh saudara kita Ini mesti dihentikan Nah, kalau pimpinan bermula begitu Signalnya jelas Tidak ada siapa yang boleh terlepas Dan inilah yang saya harapkan daripada PDRM Sebagai benteng pertahanan utama dalam domestik dalaman Untuk mengangkat mertabat negara kita Saya setakat ini dengan rakan-rakan saya dalam jemaah menteri dalam parti-parti komponen nampak committed dalam hal ini dan saya sengaja himbau dan singgung hal ini kerana mau tidak mau perkara ini dibicarakan di warung dan di kedai kopi dan di pejabat-pejabat mengapa kita ambil tindakan begini sudah bayangkan nak cari 5 juta ringgit tambahan yang bukan dalam bajet nak bina bangunan yang begini lusuh nak baiki tanda sekolah Yang telah terbiar sekian lama Bukan mudah Kerana kita warisi hutang Sebanyak 1.5 triliun ringgit Kena bayar hutang 45 bilion ringgit Hanya bayar, bayar faedah tiap tahun Jadi bagaimana boleh kita maafkan Orang yang senang-senang boleh punggah kekayaan jadi 10 puluh bilion. Tak boleh, Saudara. Dan pulangan wang itu bukan untuk memperkayakan orang. Kita dapat puluh bilion itu balik untuk apa? Baiki IPD, baiki rumah rakyat, baiki sekolah, tambah scholarship anak-anak, baiki hospital, termasuk hospital Melaka. Saya tak nak pergi tengok. Hari ini cukup satu cukup IPD. Ketua Menteri ajak saya pergi hospital Melaka tengok tak ayah lagi. Saya kata letihlah saya kalau begitu. Bukan dia bagi ajak pergi makan ni sedap dia ajak pergi tengok hospital teruk, IPD yang paling teruk. Ini ketua menteri ni. Tapi maknanya saya salute kerana inilah pemimpin yang prihatin pada permasalahan rakyat. Dia ucapan ni begitu dia singgung-singgung-singgung sikit puji. Jadi saya nak sesudah -sudah faham Seperti punya pucuk Kita naik kadar elektrik tapi tak menyinggung 9, 85% Yang semua ada di sini Tak bayar Tambahan kadar elektrik Tetapi paling kaya 15% bayar Selama ini kita bagi subsidi ini Subsidi termasuk kepada orang kaya Sudah tahu tak 15% yang kita bagi subsidi elektrik ini Berapa untung pulangan balik kepada kerajaan Tarik subsidi Bukan naik harga elektrik Kadar elektrik tarik subsidi kepada golongan paling kaya di Malaysia peratus ini. Berapa kita dapat? 4.6 bilion ringgit. Itu yang sebab saya tengok STR saya tambah bantuan kepada sekolah anak-anak sekolah kita tambah ya. STR tahun lalu 2023 8 bilion ringgit. Tahun ini 10 bilion ringgit. Bagaimana kita boleh? Kerana hasil kita di kita peroleh. Kau tidak minyak itu tiris Minyak diesel. Baru ni uh, pasukan keselamatan bagi laporan kepada saya. Kesah pulau Sepatik. Sempadan Indonesia. Setengah kita, setengah Indonesia. Penduduk 4000. Sebelah Indonesia 10000. Minyak yang diambil untuk 15000. Maknanya 10 ribu itu untuk kita subsidi kepada orang lain Mana tak jadi banyak Tetapi nak tukar tak boleh Sebab ejen-ejen -agen penyakau ni ramai Dan ejen-ejen -agen penyakau ni bukan orang-orang kecil Dia ejen pada orang sebesar Datuk-datuk seri belakang Jadi siapa yang berani sentuh Jadi dibiarkan sekian tahun Pemimpin seorang negara jiran Saya tak boleh sebut sebab ni sensitif pula. Dia kata kepada saya, kapal-kapal nelayan ini yang besar, itu minyak diesel tu minyak daripada Malaysia. Minyak subsidi. Jadi sudah percayalah. Ketirisan ini mesti dihentikan. Badan penguasa kuasaan, baik PDRM, ya, custom, APMM mana saja mesti tahu selamatkan dana kita pulangkan balik kepada rakyat ya jangan fikir kalau sudah fikir nak pulang kepada pimpinan tak potongan gaji untuk menteri kekal 20% perdana menteri sampai sekarang tak ambil gaji sebab tu saya nak tour bagi makan percuma tetapi pulangan itu kalau dapat kita pulang kepada rakyat Saudara so, ingat saya tak, tak tak terasa Saya Perdana Menteri Malaysia Wah di mana-mana dunia orang hormat Tapi boleh tengok IPD begini Kalau saya jadi pejabat di sini Pejabat Perdana Menteri menjadi macam mana saya rasa Sebab itu saya nak pemimpin Turun ke bawah Tengok sendiri Saya duduk sekejap di kantin tadi Jadi kalau orang biasa minum ais satu gelas Teh ais, dia kena minum dua sebab berpeluh dia sama banyak dengan minum teh tadi sebab itu kita kena ambil perhatian tentang apa yang berlaku di bawah dana tak cukup maka kita selamatkan negara ini tolonglah faham mengapa saya keras bab ini saya tidak mahu tolak ansur kerana saya nak selamatkan negara ini dan negara ini boleh kumpul 15 10 bilion 15 bilion ringgit kalau kita selamatkan saya bagi contoh tebatan banjir. Bila kita ambil alih tanda betul-betul kita selamat 115 bilion. Jana kewibawa, setakat ini kita selamat 400 juta ringgit. Bayangkan, tiap kontrak selamat 400 juta, yang ni selamat 1 bilion. Kerana kita tak tolak ansur dengan ketirisan dan penyalahgunaan kuasa. Jadi rakan-rakan, saya sengaja himbau perkara ini kepada PDRM kerana PDRM harus faham mengapa beberapa tindakan kita tegas dan kalau dia sampai dari atas sampai ke bawah kita begitu hasil negara akan bertambah imej negara bertambah baik dan kebajikan rakyat juga akan lebih terjamin terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh